subscribe. Oi, assalamualaikum. Hari ni aku nak try bukan. Aku nak rasmi aku punya baju. Baju kena aku sendiri. Okay, bye.
Allah. Oi. What the fuck? Kenapa? Dia nak hak. Dia nak hak. Dia nak hak, bang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okey geng, balik dah. Cukup-cukup ah, Pak Lauk. Assalamualaikum dan selamat petang.